rakyat Malaysia berhak mendapatkan sebuah kerajaan yang kukuh dengan kepimpinan yang cekap dan yakin untuk mengurus krisis ekonomi dengan kebijaksanaan dan tuntas adalah menjadi tanggungjawab kita semua untuk menyelamatkan negara ini daripada menghadapi kemelesetan ekonomi yang dibimbangi boleh menimbulkan ketegangan hubungan kaum juga. Alhamdulillah, kini saya telah mendapat sokongan yang kukuh dan meyakinkan daripada ahli-ahli parlimen untuk saya persembahkan kepada Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong. Dan ingin saya nyatakan di sini, majoriti menyokong juga di kalangan ahli-ahli parlimen Melayu dan Islam. Untuk maklumat semua, sebenarnya saya telah diperkenankan untuk menghadap Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong kemarin, Selasa 21 September jam 11 pagi. Tetapi terpaksa ditangguhkan kerana Baginda kini menerima rawatan di Institut Jantung Negara. Kendati begitu, melalui perbualan telefon malam Selasa lalu, saya telah mendoakan afiat buat ke bawah Duli Tuanku. Dengan sokongan dan majoriti kukuh dan meyakinkan, bermakna pada saat ini kerajaan pimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin telah jatuh. Maklumat dan langkah selanjutnya akan saya maklumkan lepas menghadap Baginda Yang di-Pertuan Agong dalam masa yang terdekat, insya Allah.